Hi, hi, I'm Minoru Itokun, your multiverse VTuber. I love making a lot of comedy content. Yeah, I love making comedy content. I stream a lot. I make animation. I have my own multiverse animation called Minoruverse. Please check that out. Yeah, and here are some of my clips that I'm gonna show you guys. Okay. Yeah. Aku bawa tu. Aku bawa tu. Aku bawa tu, dah mati. Pantun bodoh-bodoh, pantun cik pasal. Buah keladi, buah keladi. Pokok keladi, buah apple. Kalau sudi, jom couple. Pergi konsert kat Dewan Mara. Batai Tara. Pernah terasa nostalgia terkena? Satu perasaan sering berkerumun. Honakoto Ina, Dekitana Ina. An an an, totemo daisuki, Doraemon. Mahu bersama, perasaan merayu, ingin diburu, hati berperisai. Sudah lama saya minat kat you. Aishiteru, sekiate kudasai. Oi, oi, no. Kenapa kau jatuh? Kenapa kau jatuh? Kau dah sampai tadi. Kau dah sampai. Tidak. Kamu lihat muka saya ni? Hmm? Ada muka saya ni kisah?